Till dan juga Hazel. Ranking dunia skuad bola sepak kebangsaan sedang meningkat dan dalam momentum yang baik, bukan merudum. Demikian dinyatakan penganalisis sukan Malaysia Dr. Pekan Ramli sebagai mengulas kenyataan pemilik Kelantan FC Norizam Tukiman yang terkejut dengan kedudukan semasa ke-153 dunia skuad Harimau Malaya. Menurut beliau, jika dilihat sejak 1993, ranking skuad kebangsaan sememangnya merosot, tetapi sejak 2018 hingga 2021, ranking Harimau Malaya terus meningkat mendadak, iaitu dari 178 kepada 153 dalam tempoh 2 ke 3 tahun sahaja. Jadi untuk menyatakan ranking skuad kebangsaan tidak meningkat, ujarnya, adalah tidak tepat serta tiada fakta. Justeru Ketua Seksyen Sukan Kementerian Pengajian Tinggi itu mahu semua pihak terutama Norizam agar mengeluarkan kenyataan berlandaskan fakta dan realistik dengan situasi semasa. Berdasarkan peningkatan ranking ini, beliau melihat skuad kebangsaan dalam landasan yang tepat untuk mencapai misi F30. Dan dengan usaha berterusan, tidak mustahil ranking pasukan negara akan terus meningkat. Dr. Pekan turut mengingatkan agar semua pihak terus kekal positif, bekerjasama dan memandang ke depan dalam memastikan peningkatan skuad kebangsaan. Pelaksanaan